suspek cuba langkah polis diburu. Assalamualaikum dan selamat malam. Berita tengah malam bersama saya Nazim Fahmi Syukri. Polis terpaksa melepaskan 9 das tembakan ke arah sebuah kereta dinaiki dua lelaki selepas mereka enggan memberhentikan kenderaan di Jalan Kepong. Ketua Polis Kuala Lumpur, Dato' Sri Muhammad Syuhaili Muhammad Zain berkata, anggota unit rondaan bermotor mengesan kenderaan berkenaan dalam keadaan mencurigakan di Taman Pusat Kepong. Kedua-dua suspek kemudian melarikan diri dan hasil pemeriksaan di dalam kenderaan itu, polis menemukan besi buruk yang dipercayai dicuri. Saya dimaklumkan bahawa kejar-mengejar berlaku dari Jalan Pintasan Segambut melalui Taman Pusat Kepong sehingga laman rimbuan Jalan Kepong Kuala Lumpur. So, suspek telah melarikan diri dari kenderaan dan meninggalkan kenderaan tersebut di tepi jalan. So, apa yang kita tahu, salah seorang daripada anggota saya yang terlibat dalam kejar-mengejar itu telah mengalami sedikit kecederaan. Susulan kejadian itu, polis kini giat mengesan Ganesan Olakan Naden, 40 tahun, bagi membantu siasatan. Suspek didapati memiliki 3 rekod jenayah dan 8 rekod kes dadah. Kes disiasat mengikut Seksyen 307 dan Seksyen 353 Kanun Keseksaan. Terdahulu itulah video berdurasi 13 saat yang memaparkan anggota URB mengejar dan melepaskan tembakan ke arah sebuah kereta sehingga menyebabkan kereta lain berhenti di tepi jalan. Taktik sindiket antarabangsa menjadikan kondominium sebagai pusat operasi judi dalam talian di Jalan Kiapeng di Ibu Negara terbongkar. Dalam serban terbabit, polis memberkas 3 lelaki warga asing. Ketua Polis Daerah Dang Wangi, ACP Nor Delhan Yahya berkata, suspek berusia antara 30 hingga 60 tahun itu turut direman. Dan juga beberapa rampasan terhadap peralatan telah pun dibuat, iaitu 4 telefon bimbit, 1 unit laptop, 5 monitor, 3 CPU, 1 modem dan juga 2 unit router. Dan ketiga-tiga suspek ini telah ditahan reman selama 2 ke 3 hari. Sindiket tersebut dipercayai sudah beroperasi selama sebulan dan sindiket perjudian dalam talian itu mengenakan taruhan bermula RM100,000 bagi setiap pemain. Kes disiasat di bawah Seksyen 420 Kanun Kesiasaan dan Seksyen 4-1-C Akta Rumah Judi Terbuka 1953. 4 lelaki rentung selepas kereta dinaiki terbakar di kilometer 220 di Lebuh Raya WCE Arah Utara berdekatan Susu Keluar Cangkat Cermin petang tadi. Seorang lagi mangsa cedera parah. Pengarah JBPM Perak, Sayyani Saidun berkata, sepasukan anggota dari Balai Bomber dan Penyelamat Setiawan dibantu BBP Aitawa dan Manjung digerakkan ke lokasi insiden. Kejadian melibatkan sebuah kereta dinaiki 5 mangsa yang terbabas dan terbakar 95%. Difahamkan kesemua mangsa merupakan pekerja kontrak di pangkalan TLDM Lumut dalam perjalanan balik ke Ipoh. Ini pula susulan cuaca panas melampau di Semanggung, Korea Selatan. Kontinjen Malaysia yang menyertai jambori pengakap sedunia di Seoul berada dalam keadaan selamat. Mereka terdiri daripada 499 individu. Kementerian Luar mengesahkan 4 daripada ahli kontinjen dilaporkan mengalami masalah kesihatan termasuk pening, demam dan ruam. Bagaimanapun, mereka telah diberi rawatan. Kedutaan Besar Malaysia di Seoul akan terus berhubung rapat dengan wakil kontinjen dan penganjur untuk mendapatkan perkembangan semasa. Rakyat Malaysia yang memerlukan bantuan hubungi talian tertera. Persiapan pengundian awal PRU DUN di Pangkalan Udara Sendayan Negeri Sembilan berjalan lancar. Seramai 20 anggota terlibat membuat persediaan berkenaan. Persiapan bagi memastikan kelancaran hari undi awal siang nanti.
Di Kem Pangkalan Udara Sendayan, sebanyak 3 saluran dibuka dengan kira-kira 26 orang petugas termasuk anggota PDRM ditugaskan menjaga kawasan undi awal. Pengundian awal melibatkan 1,156 anggota dan pasangan. Sementara itu, Dewan Temenggung Ibu Pejabat Polis Daerah Seban Perai Utara juga bersedia sepenuhnya untuk undi awal. Menurut jurucakap SPR, pihaknya kini menanti proses pengundian siang nanti. Tinjauan RTM di Dewan berkenaan mendapati pusat itu sudah pun ditutup rapi sebagai langkah keselamatan. Dewan Temenggung merupakan salah satu lokasi bagi polis daerah SPU mengundi awal. Empat lagi pusat mengundi melibatkan Balai Polis Tasik Gelugor, Balai Polis Sungai Dua, Balai Polis Butterworth dan Balai Polis Mak Mandin. PH dan Barisan Nasional hanya akan mendedahkan nama calon Menteri Besar Kelantan jika sudah disahkan menerima mandan untuk memerintah negeri itu pada 12 Ogos ini. Pengerusi BN Dato' Sri Dr. Ahmad Zaid Hamidi berkata pihaknya telah pun menerima beberapa nama calon menyandang jawatan berkenaan. Untuk pelantikan MB ini, kita tertakluk kepada perkenaan tuanku. Ya? Jadi kita tidak mahu mendahului takdir Allah dan kita tak mahu mendahului titah dan perkenaan tuanku. Ya? Kerana beberapa nama tadi kan? Beberapa nama, ya. Yang telah dikemukakan oleh Perhubungan Negeri kepada saya. Beliau berkata demikian pada sidang media di Majlis Perasmian Program Desa Cerdas Kemas di Ailanas, Kelantan. Dalam pada itu, gabungan PHBN Komite Merisasi 4 Teras membabitkan 34 tawaran yang dikemuka dalam manifesto kepada rakyat Kelantan sempena PRU DUN. 4 Teras berkenaan membabitkan aspek Syiah Islam, ekonomi, pendidikan wanita dan orang muda serta Perbadanan Kemajuan Kelantan Utara. Ya, kita buka buku baru. Kita tutup buku lama. Cuba kami sekali. Cuba sekali. Dan saya akan memantau prestasi kerajaan baru ini sambil memantau prestasi adun-adun yang ada. Dan kita harap apa yang kita tawarkan ini dapat membuka minda pengundi-pengundi di Kelantan, kerana kita juga memberikan peluang yang baik untuk pengundi-pengundi pertama kali dan pengundi-pengundi muda. Manifesto yang dibentang bukan sekadar manifesto kosong tetapi juga merupakan aku janji gabungan PHBN terhadap penduduk di negeri berkenaan. Pemimpin Pakatan Harapan V. Sivakumar menyangkal dakwaan sokongan dalam kalangan kaum India kepada PH dan BN menurun pada PRU DUN di 6 negeri. Sokongan kaum India kepada Pakatan Harapan masih kekal sama. Okay. Kalau kita lihat kepada pilihan raya umum yang lepas, saya tak nampak satu perbezaan yang besar. Malah saya lihat sokongan yang diberikan oleh kaum India kepada Pakatan Harapan adalah dalam tahap yang sama. Mereka faham tentang kerjasama di antara Pakatan Harapan dan juga Barisan Nasional, dan mereka juga tahu bahawa ini adalah penting. Kerajaan menyokong kerajaan perpaduan atau kerajaan madani ini adalah penting untuk mewujudkan kestabilan politik di negara kita. Beliau ditemui selepas majlis penutupan program keselamatan dan kesihatan pekerjaan belia di Kuala Selangor. PRU DUN Terengganu ke-15. Adakah demo salah seorang pengundi? Dah, kalau kita ni boleh mengundi, nak cek mana? Ha, kena cek dekat My SPR Semak. Dah guna, cek dah. Boleh mengundi? Kalau boleh mengundi, cakap banyak dah guna. Kita pakat tubik ramai-ramai, geng mengundi. Yang sahih di RTM. Kita.
Cadangan dasar gaji progresif akan dibawa ke Kabinet untuk memperhalusi mekanisme pelaksanaan secara berperingkat. Seterusnya, meneroka keperluan bagi membentuk dana sebagai insentif berdasarkan kedudukan kewangan kerajaan serta keperluan dasar. Perdana Menteri yang mempengerusikan mesyuarat Majlis Tindakan Ekonomi Negara M10 memaklumkan dasar gaji progresif mampu menjadi anjakan ke arah pemulihan pasaran pekerja. Ia supaya gaji dapat dipertingkat dengan lebih konsisten dan pengagihannya lebih seimbang. Inisiatif itu antara reformasi pasaran pekerja untuk pastikan mereka tidak terbeban dengan kos sara hidup selain dapat menikmati pekerjaan dengan gaji bermaruah. Dasar berkenaan yang bersifat sukarela, berteraskan insentif dan terkait dengan produktiviti merupakan pelengkap kepada dasar gaji minimum. Sesi libat urus dan tinjauan awam menunjukkan 60% pekerja serta 80% syarikat menyambut baik cadangan itu. Pembentangan kertas putih berkenaan dasar gaji progresif akan dilaksana dalam sidang khas di Parlimen September ini. Menteri Ekonomi Rafizi Ramli berkata ia akan menjadi dasar pasaran buruh yang mampu menaikkan gaji pekerja secara sistematik. Menerusi hantaran di Twitter, jelas beliau dasar gaji progresif akan menjadi langkah pertama untuk mereformasikan struktur gaji rakyat. Tujuan dasar gaji progresif juga adalah jelas memandangkan isu berkaitan gaji telah berlarutan untuk tempoh yang lama. Sementara itu, Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar berkata beberapa perkara perlu diambil kira agar model pelaksanaan dasar gaji progresif bersesuaian dengan keadaan semasa negara. Banyak perkara-perkara yang perlu dikaji secara teliti. Kita juga tahu sebagai contoh di Singapura, kajian telah dilakukan selama 5 tahun berkaitan dengan progressive wage, dan selepas apabila mereka melaksanakan, mereka hanya memilih 3 sektor saja untuk melaksanakan progressive wage. Tetapi hari ini ada banyak cadangan-cadangan yang telah cadangan-cadangan yang membina bagaimana kita boleh mewujudkan satu model progressive wage yang sesuai dengan negara kita. Orang ramai menyambut baik tawaran pakej telefon pintar 5G serendah RM240. Bagi golongan B40, 100,000 pelanggan terawal boleh menikmati harga serendah RM120. Manakala penjawat awam pula akan menikmati ribat RM10 sebulan bagi langganan pakej pasca bayar masing-masing. Harapan saya semoga bila dapat peranti itu, golongan yang kurang berkemampuan boleh apa orang kata, dia boleh memanfaatkanlah peranti yang diberikan oleh YB tersebut. So dia sedikit sebanyak dapat membantu dalam apa, orang mencari maklumat ke, untuk berkomunikasi dengan ahli keluarga ke. So, dari segi ini juga kita dapat melancarkan proses-proses yang kerja kita harian, termasuk dapat membantu rakyat dengan lebih cepatlah dan lebih mudah. Bukan secara peribadi je, untuk kerja pun dia akan bantu jugalah. Mestinya memberikan sedikit kelegaan kepada pejabat awam untuk melalui hari-hari dan juga menggunakan apa yang telah pun diperkenalkan sendiri oleh pejabat awam. Terima kasih banyak-banyak kita ucapkan kepada pihak kerajaan yang terus-menerus memberikan bantuan kepada pejabat awam terutamanya. So, media selalu guna dengan internet yang current update semua. So, kita memang nak 5G untuk cepatkan beri maklumat kepada orang awam. So, ini inisiatif yang sangat bagus yang kerajaan amalkan. So, thank you. Universiti Kebangsaan Malaysia UKM akan membangunkan laman ilmu at UKM sebagai hub inovasi dan pendidikan yang menumpukan cubaan klinikal dan rawatan menggunakan sel stem. Projek pembangunan bernilai RM94 juta bersama universiti luar turut mengandungi elemen keusahawanan dan pembinaan ruang komersial. Melalui pelbagai perancangan.
Menteri Pendidikan Tinggi Dato' Sri Muhammad Khalid Nordin mengalulkan kewujudan pusat itu yang berupaya meningkatkan kebolehsaingan dan membantu memastikan ekonomi negara berkembang. Saya dah minta universiti bukan sahaja bergerak secara universiti tetapi antara universiti dengan universiti dan universiti dengan pihak luar negara, terutama dalam bidang penyelidikan. Penyelidikan sebagai satu sumber baru bagi setiap universiti. Ini bukan sahaja lahirkan inovasi, jadi tapi dia juga sumber pendapatan. So universiti jangan dilihat hanya dari segi soal mengeluarkan pelajar. More than that, yang more berpengaruh daripada itu, more powerful daripada itu. Beliau temui media selepas pelancaran majlis pejatanah projek Laman Ilmu EDUKM di Bangi. Institut Latihan Perindustrian ILP Kuala Terengganu optimis kesemua graduannya akan mendapat pekerjaan dalam pelbagai sektor perindustrian. Ini kerana permintaan terhadap tenaga kerja dalam bidang TVET kian meningkat. Student kita ni latihan industri di tempat mereka, kebanyakan industri akan ambil terus sebagai pekerja. Sebagai yang besar begitulah. Jadi kalau nak kata hubungan dengan industri, kita sangat rapat. Sejak beberapa tahun ini, memang rekod kita 100% bekerja. Sebab kita memang ada satu kajian khas. Setiap tahun, kita kenal pasti di mana studio kita duduk, bekerja di mana, apa pekerjaan mereka. So kita akan analisa. Setiap 6 bulan tu kita analisa di mana kedudukan studio kita. Dan untuk beberapa tahun ini, rekod studio kita 100% bekerja. Pelajar ILP akan mengikuti latihan selama 2 tahun meliputi pembelajaran teori dan praktikal. Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara NIOS terus memperhebat program kesedaran, keselamatan dan kesihatan pekerjaan melibatkan belia. Kerana itu berikutan kecenderungan golongan belia menceburi pekerjaan gig ketika ini. Menteri Sumber Manusia V. Sivakumar berkata program seperti itu berupaya meningkatkan daya saing pekerja dalam menghadapi perubahan sektor pekerjaan pada masa akan datang. Langkah proaktif yang diambil oleh NIOS pastinya mampu membantu usaha kerajaan untuk meningkatkan tahap kesedaran mengenai kepentingan KKP dalam kalangan pekerja muda, khususnya mereka yang belajar dan bekerja dalam daerah Kuala Selangor. Beliau terdahulu hadir program keselamatan dan kesihatan pekerjaan belia Kuala Selangor. Sementara itu, pekerja ekonomi gig berpuas hati dengan kursus percuma yang diberikan kepada mereka dalam mewujudkan persekitaran kerja yang selamat dan berdaya saing. Agak memuaskan dengan dapatlah sedikit ilmu yang dikongsikan dengan pihak NIOSH dan Pekeso tentang isu-isu keselamatan, insurans. Kita tahu basic course lah, basic course pasal keselamatan, cara bekerja. Lepas tu kalau jadi apa-apa, macam mana Pekeso jalankan kerja, macam mana kita nak buat tuntutan, apa yang benefit yang kita dapat daripada Pekeso. Saya dapat banyak pendedahan lah daripada pihak NIOSH sendiri tentang keselamatan dan awareness untuk rider lah. So benda ni penting lah untuk, bukan saja untuk keselamatan kita, keselamatan diri kita, keselamatan orang sekeliling sekali. 160,000 pokok bakau akan ditanam di Taman Negara Tanjung Piai Pontian secara berperingkat dalam masa 5 tahun sehingga 2027. Tujuannya mengekang hakisan yang sering berlaku di kawasan berkenaan. Inisiatif itu dilaksana Lembaga Pelabuhan Johor menerusi program CSR-nya bersama agensi kerajaan dan swasta. Pada dasarnya adalah untuk kita, ia merupakan satu inisiatif ya, inisiatif Lembaga Pelabuhan Johor ke arah decarbonisation. Memandangkan Malaysia telah pun meratifikasikan Konvensyen Antarabangsa IMO, jadi kita perlu menunjukkan inisiatif ataupun usaha-usaha ke arah decarbonisation. Jadi usaha yang baik ini kita menggalakkan lagi agensi-agensi lain untuk sama-sama terbabit
di dalam melaksanakan penanam bakau ini. Kerana kalau kita tidak memelihara bakau ini, sudah tentu ianya akan pupus dan kita tidak ada warisan yang bakal kita tinggalkan untuk generasi baru. Sejak Februari lalu hingga kini, hampir 10,000 anak pokok bakau dan 8,500 benihnya telah ditanam di kawasan berkenaan. Beliau ditemui selepas majlis perasmian program Mangrove Care 2023 di Taman Negara Tanjung Piai, Pontian. Program menyaksikan penanaman 2,000 anak pokok bakau yang disertai 150 peserta. Satu spesies periuk kera yang dinamakan Nepenthes Sultan Ibrahimi sebagai simbolik kepada Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar sempena Gembara Mahkota Johor 2023. Pengarah Jabatan Perhutanan Negeri, Datuk Salim Aman berkata ia merupakan spesies baharu yang terdapat di Taman Negeri Hutan Air Hitam Utara, Muar. Spesies itu nanti akan dipelihara sepenuhnya bagi meningkatkan populasi tumbuhan itu sekaligus menjadi tarikan terbaru ekopelancongan. Berdasarkan kepada imej ataupun warna kap itu ataupun nama warna periuk itu agak merah dan cantik, dan kita mencadangkan supaya diberi satu nama baru sepenuhnya Johor lah. Dan saya buat mengadap ke bawah Duli Yang Maha Mulia Tuanku untuk mendapatkan pandangan perkenan Duli Yang Maha Mulia Tuanku lah, dan kita mencadangkan nama sepenama Tuanku, dan alhamdulillah Duli Yang Maha Mulia Tuanku berkenan dengan nama tersebut lah. KMJ 2023 yang memasuki hari ketiga turut melepaskan lebih 2,000 ekor ikan betta untuk dipelihara. Pameran Umrah Haji dan Pelancongan Antarabangsa 2023 menghimpunkan 80 syarikat dari Asia Barat dan 500 syarikat tempatan yang mengendali pakej haji dan umrah. Ini merupakan perhimpunan pengusaha pelancongan Muslim yang terbesar setakat ini. Timbalan Presiden Persatuan Agensi-Agensi Pelancongan dan Pengembaraan Bumi Putra Malaysia, Bumitra, Dr. Wan Muhammad Adam Wan Nuruddin berkata, penglibatan Arab Saudi dan Jordan bagi memacu pertumbuhan ekonomi, khususnya dalam industri pelancongan Muslim. Kebaikan yang tersirat ialah supaya pengusaha-pengusaha pemain industri negara kita tidak perlulah belanja wang yang begitu banyak pergi ke Arab Saudi untuk berjumpa dengan mereka. Lalulah kita poolkan semua pemain-pemain industri dari Arab Saudi ke satu majlis seperti ini, di mana pemain industri negara kita dapat berjumpa dengan mereka, mengenal produk-produk dan berurus niaga seperti membuat tempahan-tempahan tentang hotel-hotel di Arab Saudi. Beliau berkata demikian selepas majlis perasmian pameran berkenaan yang disempurnakan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Dr. Muhammad Naim Mokhtar. Dr. Wan Muhammad berharap orang ramai tidak mudah terpedaya dengan tawaran pakej-pakej umrah di bawah paras harga minimum. Petunjuk sosioekonomi utama negeri-negeri bertambah baik tahun lalu dirangsang peningkatan 248.1% dalam perbelanjaan pelancongan domestik mencecah nilai 64.1 bilion ringgit. Jelas Ketua Perangkawan Datuk Seri Dr. Muhammad Uzair Mahidin, jumlah pengunjung domestik meningkat 160.1% bersamaan 171.6 juta pengunjung. Menerusi laporan sosioekonomi negeri 2022, pembukaan semua sempadan antarabangsa dan peralihan ke fasa endemik memberi momentum positif kepada sosioekonomi. Prestasi tersebut dicerminkan merusi KDNK yang melonjak 8.7% keseluruhan tahun lalu berbanding 3.3% pada 2021. Kebenaran rentas negeri dan pelbagai inisiatif merangsang aktiviti pelancongan juga menyokong pemulihan itu, dengan Selangor merekodkan jumlah pengunjung tertinggi sebanyak 22 juta orang diikuti Kuala Lumpur dan Sarawak. Pemulihan ekonomi juga mempengaruhi media pendapatan isi rumah bulanan yang meningkat kepada RM6,338 tahun lalu.
Industri halal Malaysia perlu bergerak lebih aktif untuk tembusi pasaran ekspor lebih tinggi supaya sasaran RM300 bilion nilai ekspor halal negara pada 2030 dapat dicapai. Untuk itu, Pengerusi Halal Development Corporation HDC Khairul Azwan Harun berkata pihaknya mencadangkan agar HDC turut diberi peranan dalam pengeluaran pensijilan halal. Jelas beliau berdasarkan pengalaman dan pengetahuan berkaitan pasaran halal global, pihaknya yakin dapat memenuhi keperluan industri bagi mencapai sasaran itu. Jadi kita minta supaya kuasa untuk membuat persijilan juga diberi kepada HDC. Bukan kita berniat nak mengambil alih peranan dan tugas JAKIM ataupun Jabatan Agama Islam ataupun Majlis Agama Islam Negeri-Negeri. Tapi kita mahu menjadi pelengkap. Kita juga diberi peranan yang besar untuk memberi persijilan kepada pengilang-pengilang dan syarikat-syarikat pengeluar produk-produk halal bagi pasaran ekspor. Jelasnya rundingan sudah pun bermula dan pihaknya sedang menunggu arahan selanjutnya. Berita sukan dimulakan dengan perkembangan sukan rugby. Saingan Liga MSNS Kesatuan Rugby Selangor Division 1 2023. Pasukan Polis Diraja Malaysia PDRM Selangor muncul juara apabila menumpaskan pasukan Bank Muamalat Malaysia Berhad BMMB Bullet pada aksi final pada Ahad. Perlawanan yang berlangsung di Padang Perdana Sungai Besi itu menyaksikan pasukan PDRM Selangor menang dengan keputusan 41-34. Walaupun sebelum ini pasukan PDRM Selangor pernah ditumpaskan oleh pasukan BMMB Bullet, namun berbeza kali ini apabila cara permainan lebih agresif dipamerkan. Sementara itu, tempat ketiga menjadi milik Sedak Angels. Dalam saingan Division 2 pula, UiTM Lions muncul juara diikuti RSC Dock tempat kedua dan UPNM Smokies di tempat ketiga. Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM mengumumkan pelantikan ketua jawatan baharu skuad futsal kebangsaan Rakpol Sintiagam dari Thailand. Ia bagi mengisi kekosongan yang ditinggalkan oleh pengendali sebelum ini iaitu Chiu Chun Yong. Rakpol merupakan bekas ketua jawatan klub Black Steel Papua yang menjuari kejuaraan futsal klub AFF 2023 di Korat, Thailand pada Mei lalu. Naib Presiden FAM Dato' Sri Haji Rosmadi Ismail selaku pengerusi jawatankuasa futsal dan bola sepak pantai FAM berkata pihaknya yakin kehadiran Rakpol mampu memperkasakan lagi skuad futsal Harimau Malaya. Dan saya cukup yakin walaupun hari ini kita baru mengumumkan saudara Rakpol sebagai head coach, tapi dia telah banyak kali datang ke sini dan menyaksikan Liga MPFL kita, dan dia pun telah juga memberi laporan kepada saya yang dia sudah mempunyai idea terutamanya dengan pemilihan pemain yang baru. Beliau ditemui selepas majlis jalinan kerjasama antara FAM dan Marco Worldwide Senyam Berhad dan pelancaran jam tangan edisi terhad Harimau Malaya di Wisma FAM pagi tadi. Berita tengah malam berakhir di sini. Saya Nazri Fahmi Syukri. Malaysia Madani, tekad perpaduan penuhi harapan. Assalamualaikum dan selamat malam.